Awak ni pahak-pahak lu kuih lepak lah ada. Awak tak putera luar ni. Ya, yang lihat ini tak putera bu. Alah, dia lek-lek apa? Tak putera bu ini kebiasa ni. Tak putera bu ini, dia punya tila ni yang tinggal apa lagi? Kesai isu awal dah. Balik kablo dah lekik di sini mana. Lata pol lah ni. Datap lah pol le tu sini lo. Tapi batol le tak. Dari tak cuma ni tak boleh jadi ni melekik bahawa ini. Ale lot lekik baca le dia pada ke adu sini nak iya. Demi lejo abu sosku jadi nak kesai. The college ti talbu re yin nok yu da ge sa yi shu ba ta pla tho le tu su nya le tha wei la do yi tan na da yi tan na no yi ta chong mo ta ga ne tha le ba pla ra ge sa yi shu le ko do ni di ne talbu le o le ju ne ne me tha do bu pha do nya no tha pha do le bu la ba sa na ki do tha le ba pla ra ge sa khri le tu su nya allo No, di tempat cerita le silu ni. No, lisan si tempat legislatif ni, no, kriba cuci le buka. Kaya buat cuci le, aku le silu kelen ni, mungkin le abah cuci le buat. Aku ni kesaya cuci hini pada cuci, do, papla thol le tak, no, tak pernah ni ni, demi tak cuci cuci, kemudian tak padur bola. No, aku ada do, awak ni pada cerita le silu ni lem dah le, leh tak dia baru, tak mahu lah. No, do asui sih ko, bagaloh asas sih ko, lem dah le, kita debak, bata truk kita pelahui Allah. Do dini asui sih ko lah, kau tulis dah sulle kita syukur pelawa ni ni. Mau nuku aku baklah kau tulis dah sulle. Tapam, tali, kau tak kiri plan ni ni, cuma dah le ada pakuh paklewa, cuma dah le ada kiri wawan ya. Ho dah, kita syukur kau tak kiri. Kebaklah kau tulis dah sulle itu lah, tak cuma cuma tak ada soalnya kita debak dek bahang orang. Aku dah dok, dah wajib dia biar tu. Kesaya cukup atas le, koplo dah le. Kerani ada kumpul ke? Tahu pun terasau, terasau le le kerani. Talu ada ko, ya kesakri bata plato. Kesaya cukup bata plato ni, tajai lah. Tapla lah juda ko. Aku dah wajib dia biar tu. Kesaya cukup atas le, koplo le. Kerana itu aku ni milih nado jawa. Di tu petang deh bayi ke bata juga. Di tu petang deh bayi ke bata pelahwa. Di tu petang cuko cuko di depan petang petang pota yang di depan ni. Kalau lomu lomu hawa hawa kele. Kuda awak dah pinya kiko. Anak aku ini hawa gue lem dah le. Letak di depan aku ni lah. No awak dah pui kipuah. No dekhi bata bulle dah no demi bah. Memi kata le. Alu walau pun ni mula le tanah demi le naoh demi le awam manita le pukul lor, nak kau nado wajib dia biasa, kesaya syukur atas dosa le, yu atas dosa le, aku nita demi le, ye dosa gigi bagi dabo, no, di to dom dale, terkulur mulan ini pada terkulur pemeh udah asul le, dia apa, pemeh udah apu atak poin lopi di bani, no, bagusin orang lagi boleh di lopa, no, bawa nuhu le. Kesal lagi kita tulu pada lori lah cepat sedikit lah dah cakap untuk cik ini, acah buatnya ni, nanti keluar tam, pasti le tam itu ulle udah pula lebah, ni pasti nak lagi, pula dia lebah. Dan ini cepat dah cuci, ni lagi tu, kicah tu cewa ni dia dah le, gimi gimi, amik su, tak sih ni Allah susu meja ni lah, no tak sih ni wadi betapa pertama tu lah, pasal pertama le, pemalah aku kelihi ini. Pemimpin mahu terus terus lagi ni, tapi mestinya baru sudah berbaju Allah. Bukan hulai, boleh ulat terus terus apa lah kelir ni udah baju kelir lah. Aku dah dota kesinya kita boleh mula, pertama malam mula. Pemimpin nak saya syukur dota kesinya boleh. Bukan dari sosi dia liu haja baru terus cepat cikonya. Kaya boleh tu suka nak kita saya syukur ni. Kebata sinya, kebata sinya kek ini lah. Nak ini memi boleh, suka nak kita saya syukur ni. Tapi bapa dah sinya bah, no.
letter you hold a dog, do he give us a cord, let you room each other do hold a chubble taking a channel about all you should put in it, but as you know, no rubber. No, put it at all. You hear you bag it double dollar, the clear. No, Paula Sukina kitty leaks, I should create a thing at the cocky need the table. Naginine, Paula, at a suit and not a size to create it funny, it don't let the clear thing thick one in the no, you don't let you get thing yaki with a Kesaya attack or toto, lebuga. No, probably you get generally, tadabo in, Kesaya Sukri, but I'm not hoping yaki on it, but I get all the thing loony. Let happen nailer, no. I would have a bone in your heart, you let tea, I'm going to you that you see not hurry. I could have daughter, only if I would all, yet deb your double dough, he caught him not double dough in the lawn, no. Moya so you get glitter, the circuit work good in the gay, W. Oh, eh, I could see the number like. Tadabone, eh? A massida say, a mamuna say, He called it in a tane, but the cano, Nilone, the carane, pegasaki toller, Tujina lone, papla tane, border cane, Look, you want a lot of it, mirror. Look, Gurney Martin, another. Dalu Adoko, Yegasaki, Batapla, Ta, no, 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 Balu Veda Atasi Mewele Nevoyero. Praise the Lord. Hallelujah. Me jan in let halbo khoni ne pinni ba gim dale. Eh let halbo khoni pinni ba ke ave ta thu ple ta ke kho ke. Let halbo kho. Let halbo kho no. Dia ta mu thu yo mo. Let ta mu thu yo. Oh ba lam ne lo. Let jop pinni lo. Ba la jop lo. Mitara surpane pro pro chomo isa se yom da le chwe na eh pa le jala la jo wone ba chim lu cha yom ba chim lu cha pa pa na okay mo ya chu ge ge lu tha ge lu tha chu ge pu ge ko da ge ke sa sukri e na amen praise the lord hallelujah